Hari kedua perbicaraan kes pindaan laporan audit akhir 1MDB, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dimaklumkan bahawa Datuk Seri Najib Tun Razak tidak berpuas hati dengan kandungan laporan audit 1MDB untuk dibentangkan kepada Jawatan Kuasa Audit Parlimen PAC. Saksi utama pendakwaan bekas Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah memaklumkan perkara itu semasa memberi keterangan bertulis di hadapan Hakim Muhammad Zaini Mazlan. Tan Sri Dr. Ali Hamzah memberitahu bahawa Datuk Seri Najib tidak mahu dua laporan kewangan berbeza dilaporkan dalam laporan audit 1MDB. Perkara itu berlaku ketika Tan Sri Ali dan bekas Ketua Audit Negara Tan Sri Amrin Buang dipanggil bertemu Datuk Seri Najib di Pejabat Perdana Menteri pada 22 Februari 2016. Tertuduh kemudiannya mengarahkan Tan Sri Ali mengatur mesyuarat bersama Jabatan Audit Negara dan Arul Kanda Kandasamy yang mewakili 1MDB bagi membincangkan perkara itu. Tan Sri Ali juga diarahkan supaya tidak mencetak laporan tersebut sebelum mendapat kelulusan Datuk Seri Najib. Turut dipanggil dalam mesyuarat itu ialah wakil dari Jabatan Perbendaharaan, Jabatan Peguam Negara dan Pejabat Perdana Menteri. Dalam mesyuarat itu, Arul Kanda membangkitkan beberapa perkara termasuk mengatakan ia tidak berdasarkan fakta dan hanya kabar angin dan menekankan ia tidak perlu dimasukkan dalam laporan itu. Tan Sri Amrin turut menyebut kesukaran dihadapi pasukan audit 1MDB ketika proses pengauditan selain menyentuh terdapat dua versi laporan berbeza. Selepas meminta penjelasan Arul Kanda, bekas Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB itu meminta supaya laporan berbeza dan menimbulkan konflik itu tidak dimasukkan dalam laporan audit tersebut. Arul juga meminta supaya ia disiasat pihak polis dan dipersetujui dalam mesyuarat pihak Kementerian Kewangan diperbadankan MOC akan membuat laporan polis. Tan Sri Ali kemudian mengarahkan wakil MOF Datuk Sri Muhammad Isa Hussein membuat laporan polis supaya disiasat pihak berkuasa sama ada berlakunya penipuan dan penyembunyian fakta.